inya bisa yiping. Betul-betul, inya kisah kami semua. Hai. Beli pakai suka. Bahagian satu. Baru lagi. Betul baru. Mestilah. Ini untuk hari Rabu. Besok aku bawa yang hari Kamis pula. Lepas tu Jumaat, Sabtu, Ahad. Sabtu Ahad cuti. Kau datanglah seorang-seorang. Tak apa. Aku ada juga Isnin Selasa. Hari-hari ada. Dengar. Yang ini Cikgu besar datang. Alah, gurau je. Mau kenal kak? Selamat pagi semua. Bangun. Selamat pagi, cikgu. Selamat pagi, cikgu. Duduk. Hari ini cikgu nak ajar. Kasut cikgu? Cantik. Mana cantik? Saya suka. Cantiklah kasut merah cikgu. Bolehlah. Terima kasih. Kalau nak beli kasut cantik macam cikgu, ajak mak abah pergi gedung barangan Malaysia. Yang baru buka tu, ada banyak barang lain. Ha, macam botol Ihsan tu. Ini dah dibeli dari luar negara. Haa, cikgu. Ya ke ni? Mari cikgu tengok. Bagilah Ihsan. Sekejap je. Nampak semua? Inilah simbol barang buatan Malaysia. Canggihnya buatan Malaysia. Betul. Jangan ingat yang canggih tu barang luar negara je. Kebanyakan barang plastik, Malaysia pun boleh buat. Hebat. Jangan tak percaya. Buatan Malaysia. Buatan Malaysia. Saya pun. Saya juga. Tarang papa. Apa tu? Mainan. Iya. Kamu semua buatan Malaysia. Enggak, saya buatan Indonesia. Wadigar yang ria, saya pun ada buatan Malaysia. Marvelous. Sendiri tulis saja. Kenapa?
pizza tak jadi. Penat je buat. Susahlah macam ni. Tak apalah, Ros. Bukan salah kau. Ketua tu dah lama. Dah tak betul. Upah lagi lama. Betul je. Kenapa? Ketua punya budak. Ros, ada gedung baru. Mari kita pergi tengok-tengok. Cikgu pun ada cakap pasal gedung baru tu. Ada banyak barang. Upah tahu. Semua barang buatan Malaysia. Betul. Itu yang Opa suka. Hanya barang buatan Malaysia yang dapat memenuhi keperluan dan kehendak pengguna kita. Pengguna macam Opa. Betul tu, Opa. Mari kita pergi. Naikoi. Yelah, cepat siap. Yeay! Jom. Beli pakai suka. Bahagian dua. Korang jangan nak beli apa-apa. Tengok-tengok je. Besarnya tempat ni. Selamat datang. Ipin, bagaimana tu? Ikut je lah, Ros. Kita mana? Songket Malaysia memang cantik. Tapi Opa tak mampu. Tak apa, Opa. Nanti Upin besar, Upin belikan. Iyalah. Opa. Kain ni sesuai tak dengan Ros? Cantik tak? Opa. Yang ni lagi sesuai. Nah, baru harus. Gerak. Uncle. Yo, ini budak. Mana pun mau main juga. Mutu, kau pun beli kain kat sini? Mestilah. Saya punya cita rasa tinggi. Sini punya kain plekat. Ada kualiti. Nombor satu. Kalau pakai ada sedap juga. Sangat lembut. Bila cuci, itu warna menten.
Itulah barang buatan Malaysia, Mentin. Sesuai untuk rakyat Malaysia dan juga pelancong asing. Ros, banyak cantik itu kain. Yang ni ke? Yang ni? Semua cantik juga. Kasih angkatlah. Amboi Mutu, kau nak bayar ke? Boleh, boleh. Boleh? Satu bolehlah. Oh, terima kasih, Uncle. Opa, Ros nak tengok kasut. Pergilah. Opa nak ke sana. Upin, Ipin, ikut akak. Pakai kasut tu. Mari pergi kat opa. Kak, nak ni? Selesa. Ha. Bolehlah kak. Tak boleh. Tapi... Huh? Kita kena cintai, beli dan guna barangan Malaysia. Betul. Kan Mimi? Ya lo. Barangan Malaysia pilihan bijak. Bolehlah. Yelah. Yay! Ayah! Sukalah tu dapat kasut baru. Mestilah kak. Kasut buatan Malaysia. Bangga. Akak tahulah. Itu untuk kau. Ah? Untuk Ros? Bukalah. Bila opa beli ni? Besarnya. Cepatlah kak, buka. Syu. Ini akak punya je. Apa benda ni?
Ada pemanasan atas bawah. Ini boleh masak macam-macam. Pizza, kuih raya, kek cawan, kek keju. Kek ayam goreng? Ah, betul-betul-betul. Eh, salah. Mana ada kek ayam goreng? Terima kasih, Opa. Rosuka sangat. Pandai Opa beli. Mestilah. Opa tengok ketuhan ni canggih, berkualiti. Harga pun boleh tahan. Yang pasti barangan Malaysia memang bagus. Alang membeli, menang memakai. Betul. Terunggul. Apa lagi, Kak? Cepatlah masak. Jangan hangit lagi. Tak ada masalah. Jaga. Ah, pangkalah. Dah senjar jenisin mau masuk sekarang. Tengok. Allah, tak ada pusing. Siapa lagi nak pangkal gasing aku? Cepat. Mana boleh? Dua lawan satu. Boleh. Aku pengadil. Wah, ini dua gasing. Marvelous. Mana mau beli? Dari gedung barangan Malaysia. Masuk je, pasti beli. Wah, kasut pun baru. Cantik, Yalah. Terunggul. Betul. Makanlah. Makan puas-puas, ya. Yelah, Kak. Ada lagi.